secara mitosnya TPPA akan digelar sebagai free trade agreement pasaran bebas tetapi kami melihat TPPA merangkumi lebih kurang 30 bab bab perjanjian dalam perundingan tetapi hanya 6 bab yang melibatkan perdagangan yang 23 24 bab yang lain melibatkan regulation yang mengatakan kamu boleh buat ini kamu boleh buat dia you can do this you cannot do that melalui perolehan kerajaan you cannot do this you cannot do that so kita melihat TPPA sebagai satu alat daripada Amerika dan negara besar seperti Jepun untuk mengikat negara-negara kecil seperti Malaysia untuk memegang jari untuk memberitahu kamu boleh buat ini, kamu tidak boleh buat ini. Contohnya apa yang tidak boleh dibuat? Contoh yang paling mudah government procurement, JLC kan. Ada ini melibatkan Petronas juga. Jadi semua kontrak yang bid out perlu mengikut syarat-syarat dan perlu terbuka kepada semua 13 negara ni. Uh, kita dijanjikan manis yang kita boleh pergi ke 12 negara yang lain untuk masuk Tapi persoalannya dengan pasaran yang terbuka yang lebih besar itu yang diregulatkan oleh TPPA Adakah kita yang mendapat untung atau kita yang mendapat bahana mereka masuk dan mengambil semua kekayaan di Malaysia Itu persoalannya Tapi bukan orang kata pasaran bebas akan menggalakkan uh, apa ni? kecekapan dan juga you know mengurangkan kos. Ya, persoalan itu begini eh. Uh, Malaysia merupakan negara yang sedang membangun dan persoalan kita ialah uh, kita punya uh, ekonomi foundation, kita punya asas ekonomi sendiri tidak kukuh. Eh. Dalam keadaan itu, saya merasakan persoalan paling penting ialah sama ada kamu bantah pasaran terbuka ataupun ataupun kamu tidak bantah pasaran terbuka tu tapi persoalan paling penting Malaysia tidak bersedia masuk dalam sebuah pasukan 12 buah negara, giant dan kamu meletakkan Malaysia begitu, uh, minggu lepas saya ditemu ramah oleh uh, wartawan daripada Jepun, Asahi Simbon eh? uh, saudara suru eh uh, dia punya editor di sini uh, temu ramah sebelum saya dia pergi berjumpa dan temu ramah Perdana Menteri dan Perdana Menteri menyebut dengan jelas bahawa uh, negara tidak punya banyak pilihan negara mengakui negara pada dalam keadaan foundation ekonomi yang lemah untuk itu negara perlu dibenarkan bersaing dengan 12 buah negara yang saya lihat analogi ini merupakan analogi yang kurang cerdik uh, pasukan bola sepak Malaysia lemah patutnya kita perbaiki pasukan kelemahan pasukan bola sepak Malaysia bukan mencampakkan pasukan bola sepak Malaysia dalam Piala Eropah. Kita akan jadi belasahan apabila bawa dalam kumpulan giant dan ini kerisauan kami yang paling utama. Tapi umumnya bukan itu juga desakan selama ini di kalangan uh, NGO atau parti pembangkang yang misalnya uh, dalam procurement misalnya kan kita mintakan ketelusan, kita mintakan competitive bidding. Ya jika saya boleh tambah yang tadi kita tak tolak free trade yang kita tolak TPPA kerana TPPA mm -hmm. seperti saya cakap tadi 23 chapter itu regulated kita tak tolak AEC ASEAN Economic Community yang akan dimaterai dari 2020 yang kita lihat TPPA akan mengganggu AEC apa bezanya dan uh, peringkat ASEAN dengan peringkat uh, bezanya, Langkau Pasifik bezanya AEC tu melibatkan negara-negara di ASEAN dan ia lebih kepada sebagai sebuah komuniti untuk bekerjasama beza dengan TPPA dia ada 6 chapter trade tapi yang lain itu akan regulate uh, banyak uh, uh, day to day activity di Malaysia di operation di Malaysia. Jadi tadi satu contoh soal masalah procurement eh, perolehan ataupun contract lah dalam bahasa yang mudah kan apa lagi benda yang akan menghalang ataupun melemahkan Malaysia dalam isu lain saya. seperti investment chapter dia ada ISDS di mana syarikat-syarikat uh, asing akan diberi hak untuk membawa Malaysia uh, dibawa ke tribunal antarabangsa dua hakim dari luar satu hakim daripada tempatan masalah dengan SDS ni ialah uh, kerana apa-apa um, dia ada clause free and equitable so maksudnya jika katakan contoh Philip Morris masuk Malaysia tahun 2010 tanda tangan kemudian 2012 kita nak impose uh, dekat kotak okok kena ada anti-smoking campaign dia kata saya masuk dulu tak ada perjanjian ni tak ada syarat ni jadi dia boleh ada hak untuk saman Malaysia kerana menukar peraturan yang waktu ketika mereka masuk Malaysia tiada dan kemudian bila kita tanda tangan TPPA semua syarikat yang sudah ada di Malaysia daripada 13 negara ni akan terus mengikut perjanjian TPPA contoh Linas kan contoh Linas yang ada di Malaysia sekarang terus akan mendapat benefit daripada perjanjian TPPA This is a very interesting question lah very good question. <laughs> Kalau kita lihat US dah tandatangani FTA sebelum ini dengan banyak negara. Kita ada Chile, kita ada Korea, kita ada Singapore. So apa yang tim kami dah lakukan? Tim bantah dah buat. Kita kaji semua FTA FTA yang telah ditandatangani dengan Amerika. Yang kami dapati, perbezaan antara satu perjanjian dengan satu perjanjian yang lain kurang daripada 5%. Maksudnya Amerika tidak akan berganjak dengan template yang mereka dah sediakan Dia ada satu template dia bagi Dan untuk mereka berganjak daripada position mereka sangat susah Jadi maksudnya kita akan gambarkan apa yang berada dalam TPPA Akan menggunakan template-template FTA yang telah ditandatangani sebelum ini Dan akan menjadi upgrade kepada perjanjian-perjanjian seperti WTO Yang sebagai contoh dalam WTO kita ada sign trip So dia akan dalam TPPA dia ada trip plus maknanya contoh patent patent copyright untuk memprotect syarikat-syarikat pharmaceutical untuk menambahkan uh, hak hak patenting jadi kita nak keluar ubat-ubat uh, generik akan ambil masa yang lebih panjang jadi rakyat akan suffer daripada kos uh, peningkatan perubatan yang mahal sebagai contoh ubat-ubat uh, HIV yang berharga sampai RM8,000 satu, satu kitaran kan bila keluar generik, harga akan turun tetapi dengan tanda tangannya TPPA, hak hak patenting akan dipanjangkan, menyebabkan uh, harga ubat akan menjadi mahal. Uh, kita lihat mungkin uh, mereka mengharapkan dengan menandatangani TPPA kita akan mendapat uh, trade, trade FDI, yang trade yang, yang, yang lebih. Tetapi banyak uh, study yang dilakukan oleh United Nation sendiri mengatakan setelah menandatangani FTA tiada bukti empirical yang menunjukkan Kualiti FDI naik di negara-negara yang tanda tangani uh, FTA Malah uh, trade deficit yang naik Contoh di Singapura, tanda tangani pada tahun 2003 Ketika itu trade deficit mereka dengan Amerika bernilai negatif 1 bilion Tahun lepas trade deficit sudah negatif 10 bilion So trade kita memang naik Tapi naik ke US atau trade US masuk ke negara kita itu yang dipersoalkan. Itu maksudnya kita tidak begitu kompetitif. Jadi kita takut negara besar akan menelan upayaan kita untuk bersaingkan atau macam mana. Kita melihat uh, semua negara yang pernah tanda tangan FTA dengan US dan kesan yang sama. Kesan yang sama. Malah 13 negara ni kita perlu lihat Malaysia yang paling risiko terbesar kerana kesemua 12 negara ini sudah ada FTA dengan Amerika. Yang tidak ada FTA dengan mereka hanyalah Jepun, New Zealand, Brunei dan Malaysia. Malaysia negara membangun. Jepun, Australia, sorry Malaysia negara sedang membangun. Jepun uh, dengan uh, New Zealand negara yang sudah maju. Jadi mereka tak ada masalah. Dan negara-negara lain sudah ada perjanjian FTA dengan Amerika. Jadi Malaysia mempunyai risiko terbesar untuk masuk dalam TPPA Tapi kita juga sedang berunding dengan Amerika akan FTA dengan mereka akan beberapa tahun yang lepas. Ah uh, kita pull out. Saya masih ingat 2008 Tan Sri Muhyiddin seperti dipetik oleh beberapa uh, media mengatakan over my dead body untuk sign TPP. Khairi Jamaluddin demo untuk menentang FTA dengan Amerika minta. Maaf. Uh, ketika itu uh, Tan Sri Muhyiddin kata dia tidak sanggup melihat kesan FTA kepada petani-petani uh, di utara. Sebab di Mexico kita lihat 3 juta rakyat kehilangan sumber pendapatan akibat lambakan uh, bahan-bahan pertanian daripada Amerika masuk ke Mexico. Jadi, uh, kenapa pula seolah-olah ada macam perubahan angin dari pihak kepimpinan negara dalam soal TPPA ini kalau FTA dulu mereka tak setuju? Itu satu misteri yang saya pun tidak pasti. Dia bagi saya dia alasannya ialah uh, kita juga berlaku adil eh, kepada uh, sama ada pihak pemerintah ataupun pihak yang membantah. Uh, Malaysia mengalami masalah uh, khususnya uh, pengurangan penyusutan FDI yang agak ketara. Eh. Jadi segala bentuk formula cuba dipergunakan oleh oleh pemerintah untuk menaikkan angka-angka bermain dengan angka-angka FDI dan sebagainya. Eh, investment trade supaya lebih tinggi. Tapi masalah kami ialah persoalan dia ialah sebagai rakyat. Pertama sekali, apa yang kamu bincangkan itu merupakan satu kerahsiaan 4 tahun selepas tu baru kami tahu. Itu yang pertama. Yang kedua ialah kita melihat seperti mana Anas dan Anas sebut tadi. Amerika tidak pernah berganjak dengan template. Malah satu perjanjian ke satu perjanjian. Penguasaan Amerika itu semakin improve. Semakin meningkat. Kegusaran kita yang paling nyata ialah mereka boleh datang dengan seribu satu benda Oh, in term of transparency, integrity Akan improve tetapi kami melihat sebenarnya adalah uh, rakyat dan negara Ecuador sendiri suffer apabila FTA disign uh, Chevron hmm. uh, syarikat uh, Cari gali dan sebagainya bila penduduk tempatan nak saman akhirnya dia ditarik ke mahkamah sekretariat FTE itu akhirnya 80 juta bukan saja gagal menyelamatkan alam sekitar setempat tapi penduduk terpaksa membayar semula kerana apa perjanjian perdagangan Benda-benda seperti ini merupakan satu mimpi ngeri kepada kita. Adakah kita mampu? Ini bentuk penjajahan baru. Bagi kami ialah kami tidak punya pilihan banyak selain daripada masuk dan hati menentang. Kerana bagi kami ini penjajahan yang tidak datang dengan tentera. Ini penjajahan ekonomi yang lebih teruk yang akhirnya bila kita tersedar kita dah tak ada apa. Oh, hmm. Ini satu perkara suara yang penting saya ingin tegaskan di sini kami telah berjumpa dengan KSU MITI sebanyak 2 3 kali kami telah berjumpa dengan menteri MITI Datuk Mustafa dalam beberapa perjumpaan dan terakhir pada 16 Ogos kami telah dijanjikan dengan tiga perkara yang masih belum ditunaikan pertama satu structured engagement penglibatan dengan Banklah kami masih belum dipanggil untuk apa-apa tapi kami tahu structured engagement ini telah bermula telah bermula dengan mereka yang pro TPPA dan telah bermula dengan mereka yang bagi kami tidak betul-betul faham TPPA jadi cuma satu proses yang kita panggil just to rubber stamp just to uh, make sure, uh, just to endorse, just to make sure dah berjumpa dengan stakeholder-stakeholder yang terlibat itu pertama janji pertama janji kedua kami dijanjikan untuk diberikan terms of reference untuk cost benefit analysis untuk TPPA kemudian janji ketiga kami dijanjikan akan dilibatkan bantah akan dilibatkan sebagai ahli jatuh kuasa dalam penyediaan cost benefit analysis tiga janji ini masih belum ditunaikan dan bantah sangat berharap engagement-engagement ini masih diteruskan kerana bantah bukan hanya membantah tapi kami apa, menawarkan penyelesaian dan solution untuk TPPA kami, kami telah menyerahkan 75 garis merah yang kami anggap memudaratkan negara kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Dalam garis merah ini, kami telah tulis sebagai contoh, pertama, jika mahu tanda tangan TPPA, pastikan tiada bab pelaburan. Okey. Maksudnya apa tu? Maksudnya apa? Maksudnya investment chapter terus tak ada dalam TPPA. Ya, maksudnya apa? Kenapa tak ada investment chapter? Kemudian kami tulis jika insist untuk ada juga investment chapter, jangan ada klosa ISDS yang boleh menyebabkan hmm. syarikat menyaman. Macam contoh Ecuador tu, hmm. jumlah kes syarikat-syarikat dah menang di Ecuador setinggi US 1.9 bilion. Kes yang dah menang di mahkamah daripada syarikat-syarikat yang saman kerajaan Ecuador. Contoh, uh, di Brazil. Saman kerajaan Ecuador ni ke patutnya apa? Uh, banyak, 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 banyak kes lah kes-kes yang melibatkan uh, toksik alam sekitar Dia melibatkan... apabila dia boleh diterjemahkan sebagai ancaman kepada pelaburan itu uh, Dia terlalu besar tetapi uh, kegusaran kita ialah banyak keputusan uh, Mahkamah Sekretariat tersebut meletakkan kepada pelabur Sangat kepada kepentingan pelabur maksudnya yeah. mahkamah uh, itu uh, uh. Kemudian contoh-contoh lain seperti kami juga tulis jika mahu tanda tangan TPPA, jangan ada chapter intellectual property. Jika mahu juga ada chapter tersebut, pastikan syarat-syarat tidak melebihi syarat yang kita sudah tanda tangani dalam WTO dan tidak melebihi TRIPS. Contoh-contoh seberikut. Jadi kita ada 75 garis merah dan daripada garis-garis uh, merah itu, ada ruang untuk rundingan. Ada ruang untuk uh, maknanya kerajaan berunding dengan 13 negara tersebut dan pastikan garis-garis merah yang memudaratkan negara ini tidak dipersetujui dan dikeluarkan daripada perundingan TPP. So apa statusnya setakat ni? Oleh pihak kerajaan feedbacknya apa? Setakat 16 Ogos, setakat yang dijanjikan itu kami masih belum menerima apa-apa uh, maklum balas daripada MITI dan kami masih menunggu uh, untuk engagement ini disambung semula. Oleh kerana poin ini besar, saya pernah lihat pernyataan ini diadakan. bagaimana umum boleh mendapatkan maklumat tentang uh, Kita ada laman Facebook mm -hmm. uh, di uh, www.facebook.com slash bantah TPPA, kita ada Twitter account at uh, bantah TPPA dan kita juga ada uh, mailing list Google Group, tppa-malaysia at googlegroups.com dan tujuan laman-laman uh, web ini ditubuhkan adalah untuk sebaran umum sebab kami melihat masyarakat Malaysia perlu tahu, hmm. rakyat perlu tahu apa itu ancaman-ancaman yang bakal menggugat hidup mereka selepas TPPA ditandatangani. Selain daripada itu, kita sedang memperturunkan ratusan ribu risalah dalam bentuk bercetak kepada rakyat di bawah melalui pasal malam, masjid, pusat-pusat ibadat dan sebagainya. Sudah sudah disiapkan atau belum? Uh, sudah disiapkan dan ini proses ini sedang berlaku. Dan Cikgu Gubat telah jelajah satu Malaysia sepanjang 2 hmm. minggu kebelakangan ini dan uh, paling ramai di Bacok ya hmm, 3000 hadirin datang mendengar ceramah uh, TPPA dalam program uh, Jelajah TPPA sebab cabaran kita yang paling utama apabila kita turun ke bawah bila kita melontarkan TPPA orang tak tahu apa Okey, pertama sekali ialah uh, benda ini cuba di reducekan mood himpunan itu oleh beberapa pihak dengan menyatakan bahawa Uh, tak payah demo-demo sebab uh, Obama bukan datang nak tanda tangan TPPA dan sebagainya. Okay. Kena faham persoalan ini. Ini bukan isu. Dia, dia tak tanda tangan di Kuala Lumpur, dia boleh tanda tangan di Bali. Atau dia boleh tanda tangan di Brunei. Tak salah saya jadual Barack Obama di, di, di rantau ini Ialah di Brunei dan juga di mm. Bali sepenuh APEC. Eh. Uh, dia boleh tanda tangan di mana saja ataupun di Amerika dan sebagainya tetapi ini jelas sempena lawatan presiden Amerika ini eh ketua negara kapitalis imperialis ini ke Malaysia perhatian media dunia tertumpu maka kesempatan itu harus dilahirkan sebagai manifestasi rakyat Malaysia dan rakyat dunia bantahan itu kita akan berhimpun untuk menyatakan kepada dunia bukan dan menghantar kita bukan appeal kita menyatakan pada dunia dan send a strong signal amaran warning kepada penguasa dan juga Barack Obama apa dia Malaysia bukan mainan dan budak-budak seperti 1511 yang portugis boleh masuk kamu hantar company Hindia Timur boleh senang-senang uh, pisahkan negeri Kedah jadi Pulau Pinang dan sebagainya kita sudah ada pengalaman panjang rakyat akan turun untuk menyatakan bantahan untuk menghentikan penjajahan dalam bentuk baru ini. Jadi rancangannya bagaimana? Maksudnya dalam bentuk format macam mana? street protest ataupun drama. Pada pukul berapa dan di mana? Uh, kita akan buat pengumuman dalam masa terdekat sebab dia melibatkan banyak pihak. Eh dalam bantah itu sendiri, hmm. bantah itu sendiri ada banyak pihak. Eh dan yang se tapi semua bersetuju untuk ke arah demonstrasi tersebut. Uh, yang kedua ialah memahami sentimen uh, anti-Amerika juga wujud maka ada beberapa NGO dan gerakan lain juga akan menyertai jadi untuk itu dia terpaksa uh, negotiate, bincang dan sebagainya untuk satu penyusunan protes yang besar daripada rakyat Malaysia uh, insyaAllah dalam sehari dua kita akan buat pengumuman dan pengarahan yang jelas daripada mana ke mana dan sudah tentu ia akan berada di depan batang hidung Obama itu sendiri iaitu berhampiran dengan KLCC seperti yang Cikgu Gubat cakap tadi ada juga dalam bantah yang melihat uh, turun ke jalan sebagai usaha terakhir hmm, hmm. yang masih cuba menunggu janji-janji daripada kerajaan untuk structure engagement untuk melibatkan kami dalam perbincangan uh, dan melihat bagaimana kita boleh uh, teliti semua Butir butiran butir-butiran dalam perundingan TPPA. Tapi katanya uh, perjanjian awal kalau boleh disign ialah dalam sekitar Oktober. Malaysia boleh menangguh ataupun macam mana seterusnya? Uh, kalau ikut fahaman kami ialah perjanjian tu harus selentangkan ni oleh 12 buah negara. Macam tak. Dalam Oktober ataupun Malaysia boleh tarik diri ataupun sign kemudian Dia mengikut syarat sehingga semua bersetuju. Sehingga semua bersetuju mereka akan tandatangani. Maksudnya kalau Malaysia tidak bersetuju, dua belas yang lain juga tapi tak jatuh? Tapi kalau melihat angin-angin dari Amerika, mereka kelihatan hmm. begitu yakin TPPA akan ditandatangani sebelum hujung tahun ini. Termasuk oleh Malaysia? Termasuk Malaysia. Dan mengapa mereka terlalu yakin? Itu susah nak dipastikan kerana perbincangan ini banyak dilakukan di balik tabir. Dilakukan secara rahsia dan kita tidak ada akses. Tak Jadi harap apa ini. tindakan selanjutnya bantah TPPA ini kalau kelihatannya perkara ini akan menjadi satu kenyataan selepas uh, ada protes dengan Obama lah, apa tindakan selanjutnya? Bagi kan? kami, kami tidak punya banyak pilihan selain daripada kena menghalang perjanjian ini daripada daripada ditandatangani uh, ataupun bottom line yang digariskan melalui bantah ialah beberapa garis-garis merah itu tidak boleh dimasuki. Eh. Uh, untuk itu kita kerana itu saya tidak tidak kami daripada SMM tidak pernah berhenti semenjak daripada kami tersedar apa sebenarnya dan ini juga ada benda yang agak tricky uh, kita yakin bahawa ada pihak juga dalam uh, kabinet ada pihak juga dalam kerajaan yang mula sedar mengenai perkara ini tetapi mereka juga memerlukan protes rakyat untuk Uh, membantu supaya kita keluar. Sebab kita kena ingat Thailand pernah Thailand pernah menolak uh, pernah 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 berada pada uh, pada ketika pintu rundingan dan uh, tak salah saya uh, selepas daripada uh, rampasan dan akhirnya kononnya ada perlembagaan dan menggunakan alasan bagaimana kami nak tanda tangan sedang ribuan jutaan rakyat sedang berada di luar untuk protes. Eh uh, bagi saya ialah khususnya ini bukan isu politik ini isu negara tolong untuk turun bersama menunjukkan kekuatan bantu juga sahabat-sahabat dalam kabinet yang sedang mencari jalan keluar daripada rundingan tersebut ya tapi uh, pihak establishment dan kerajaan kelihatan tidak serius ataupun tidak jelas uh, mahu perbincangan ini diperluaskan itu masalahnya jadi ini lebih under reported lah kalau dalam segi media pun dan tidak dihalayakan kecuali isu-isu ialah -isu, isu NGO dan isu pembangkang hmm. dan isu media alternatif. Masalah di mana belum bat Mas masalah yang paling besar kerana TPP ini terlalu teknikal hmm. dan susah untuk dicernakan maklumat-maklumat dalam TPP ini untuk mudah difahami oleh uh, rakyat umum. Jadi kami kerana itu kami telah uh, bersungguh-sungguh mencuba untuk membuat sebaran umum cuba untuk menerangkan semudah yang mungkin isu-isu TPP ini kepada rakyat. Dan kami lihat dengan tekanan yang kuat daripada semua pihak tanpa parti akan menyebabkan menteri-menteri dalam kabinet terkesan dengan usaha-usaha yang kolektif daripada semua penjuru dan lapisan masyarakat.